까불어 주더라고. 맨날 그래. 야, 까불어 뜨나, 안 주더라고. 뜨나. 아, 그래. 21. 아, fast and안녕. furious shit. Tiririn, MK tiririn. Aku dah ada kat sini Manus. O is for Omanus. M is for Syak, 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 syak. Nak tengok kereta ni bakar. lampu aku ni. Nak try? Masuk, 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 masuk. Cepat, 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 cepat. Kita nak bakar kereta ni eh. So first kita letak tayar atas ni. Api. Tayar depan dulu ya. Selalu tayar depan dulu. Okay, then tayar belakang. Okay, dan kita tunggu je. Mak aku. Bila gini kan, aku caw dulu. Apa-apa roja bosku. Aku ngajak pak. Aduh, kau cepat lah kau.